Timbalan Ketua Polis Terengganu SSC Datuk Hamzah Muhammad Jamil berkata ketika kejadian suspek yang menaiki peroton wajah dipercayai sedang meninjau sasaran rumah untuk disamun kira-kira jam 4.45 pagi. Suspek yang menyedari mereka diikori memecut laju dan polis terpaksa melepaskan tembakan selepas mengejar sejauh 3 km. Peluru yang menembusi kenderaan penjenayah terbabit terkena pada bahagian perut suspek yang duduk di bahagian depan dan kaki seorang lagi suspek yang duduk di belakang. Menurut Hamzah, hasil pemeriksaan ke atas kereta suspek, polis menemui pelbagai peralatan seperti parang, golok, cangkul, pemotong besi, sabit dan alat menghisap dadah dalam kereta peroton wajah yang dinaiki 3 lelaki terbabit. Ketiga-tiga suspek juga mempunyai 6 rekod jenayah lampau termasuk samun dan penyalahgunaan dadah. Pihak polis sedang menjalankan siasatan lanjut tentang kegiatan kumpulan-kumpulan ini, pasukan apa, sindiket ini. Mungkin mereka dikenaki atau terlibat dengan kes-kes jenayah yang pernah dilaporkan di lain-lain daerah di seluruh kontingen Terengganu ini. Dua suspek yang ditembak kini dirawat di Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu dan dilaporkan stabil. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan.